Apa yang tadi gigi, Pak? Tentan, si Bet, si Salam. Keren tanda. Ini kok mati keren tanda? Uy. Mata-mata batik puso mo talaga. Uy, may smell to. At yung katana mo, ako si Kiss Malaysia. It means two, Dara. Berapa? Saya buat pengen video apa masih ada? Video apa masih ada? Mana nak beli balik rumah dia? Wait. Hah? Dia tak nak kuai. Akar itu di mana ya?